When we talk about waves, so these are the things that we have to understand lah. Wavelength, amplitude. Okay. So sekarang kalau tengok amplitude kan, mana yang amplitude? Waves are an oscillation, regular movement back and forth, which transfers energy through a medium. Waves can be represented in many ways. In this example, a spring has been used to demonstrate their different properties. Here, energy is being transferred from the left hand to the right. This causes the spring to bunch together in places and then spread out. Although energy is being transferred along the length of the spring, each individual loop is just moving backwards and forwards. This backwards and forwards motion is called an oscillation. The number of oscillations that happen in a specific time is called the frequency. Frequency is the number of waves that pass a point every second and is measured in hertz. If one wave passes in a second, the frequency is 1 hertz. The speed of a wave can be calculated using the equation speed equals frequency times wavelength. When waves cluster, this is called compression. Where they spread out, this is called rarefaction. The distance between two successive compressions or two successive rarefactions is called the wavelength. So kalau tengok wavelength, you kena boleh label lah. Sini. The distance a point moves on the wave from its position of rest is called the amplitude. The larger the amplitude, the more energy the wave has. When the energy transfer is parallel to the direction of oscillation, this is called a longitudinal wave. In this case, energy is still being transferred from left to right. However, the individual loop in the spring is moving perpendicular to the direction of energy. This is called a transverse wave. The distance between two successive peaks or two successive troughs is called the wavelength. The amplitude is the distance from equilibrium, the middle point, to a peak or a trough. When this distance is short, the wave is described as having a small amplitude. Notice that as the number of oscillations increase, so does the amplitude. As with the longitudinal wave, the number of waves that passes a fixed point in a second is called the frequency. If one peak passed a point in 1 second, then this would be 1 hertz. If two passed in 1 second, the frequency would be 2 hertz, etc. Note the differences and similarities between longitudinal and transverse waves. In a longitudinal wave, the oscillations are parallel to the energy transfer. In a transverse wave, the oscillations are perpendicular to the energy transfer. Light is another example of a transverse wave. We can show how waves are reflected by a plane surface by showing how light is reflected by a mirror. The light ray coming towards the mirror is called the incident ray. Away from the normal is the angle of reflection. The angle of incidence and the angle of reflection are always equal. No matter how the ray box is moved, the angle of incidence always equals the angle of reflection. This is called the law of reflection. Angle of incidence equals angle of reflection. Waves are slowed down when they travel through different substances. As the light travels through the glass block, the path it was travelling on changes. The light ray is bent at the boundary of the two substances. This is called refraction. It is caused because the light ray travels more slowly in glass, which is more dense than air. If the angle of incident ray and the refracted ray are measured, it is clear that they are different. The refracted angle is smaller. This shows that when light waves travel from a less dense medium such as air to a more dense medium such as glass, the light is bent towards the normal.
When the light ray goes from the more dense medium to the less dense medium, it then bends away from the normal. Another wave phenomenon is called diffraction. This is the spreading out of waves. Here the waves spread out in arcs as they pass through the gap. As the gap widens, less diffraction takes place. When the gap between the wavefronts is smaller than the gap the waves are passing through, not much diffraction takes place. Now the distance between the wavefronts is closer than the width of the gap. Okey, itu yang kita tengok tadi. Okay, first tadi kita tengok adalah amplitude maximum displacement from its equilibrium position. And then you kena tahu ni wavelength. Okay. Lepas tu tadi, okay, apa beza? Next kan, kita tengok what's the difference antara ni, graf atas dengan bawah. Okay, kalau tengok graf atas ni, this is displacement against distance. That's why kat sini, jadi length. Benar tak? Okay. Okay, and then yang bawah ya, bawah ni ialah displacement against time. So beza dia dekat sini. This one distance, one time. So kita tengok, you have to make sure which graph that you get. So kalau you dapat displacement against distance graph, daripada titik ni ke sini, dia adalah wavelength. Tapi kalau time, so this is period. Okay, lepas tu kita kena tahu there is relationship between frequency and period. So what's the relationship? So this is the relationship ataupun the equation. So F frequency is inversely proportional to the period. Okay. Not only that, you all kena tahu juga the definition of each. Macam ni kan? Tadi amplitude is the maximum displacement from equilibrium position. Jadi equilibrium position mana? Ni. So maximum daripada equilibrium position is this one. Ni. Okay, and then wavelength adalah distance between two successive. Successive tu apa? Yang bersebelahan. Dua yang bersebelahan. So this one bersebelahan dengan yang ni. Ataupun ini peak. This is also peak bersebelahan. Okay. Frequency adalah number of wave in 1 second. Period, dia ada time taken. Time taken for what? For an oscillation. Tapi that oscillation mesti complete oscillation. Okay. Okay, and then bila kita dah tahu ada frequency, ada wavelength, ada speed, so we can relate. Bila buat eksperimen, scientists found out this is the relationship between all the physical quantities. V equals to F lambda. Maksudnya daripada sini kita tahu V directly proportional to wavelength. Ataupun V directly proportional to the frequency. Okay. So this is relationship. Kita tengok contoh soalan. Okay, first example question. So tengok ni. Ini contoh soalan. Diagram 8 shows a spring is shaken sideways. The velocity of wave formed by the spring is 3. So jadi ini adalah V. So soalan nak apa? Calculate the frequency. Jadi soalan kita tahu nak frequency. Dia bagi V. Mula-mula you tulis dulu formula ni. Tulis formula, okay. What info do you know? So T, V. Okay, soalan nak frequency. Assalamualaikum cikgu. Assalamualaikum cikgu. Maaf ini. Okay cikgu, thank you. Okay. Okay. Okay, so sekarang ni frekuensi Umar. Okay, F sama dengan 0.3. Jadi kan sekarang ni kan F3 sama dengan F 0.3. So sekarang ni wavelength. Kalau tengok soal gambar aja, you tengok wavelength adalah 0.3 meter. Sorry lah, saya daripada tempat
Ni. Jadi macam tak ada tempat nak duduk. Tadi baru ada sesi dekat SBPI kan. Okay. So kita wavelength tengok gambar aja ni wavelength 0.3 meters. Jadi masukkan je substitute frequency substitute all the values. So V 3, wavelength 0.3, so automatic you dapat frekuensi sama dengan 10 Hz. Okay. Next, tengok ni kita tengok contoh soalan yang awak dapat. Ni. Light travels at speed 2 times 10 to the power of 8 meter per second in a glass block. So ini adalah speed dia. In the glass, the wavelength of the light is, what is the frequency of the light? Jadi ada yang nak cuba dulu? Boleh buka mic, dapat berapa? So automatic. So untuk IGCSE, formula is not given. Formula is not given. Okay. Lepas, okay, so awak okay, rearrange the formula. So V sama dengan 2 times 10 to the power of 8 divide by wavelength. So wavelength dia 4 times 10 to the power of negative 7. So dapat berapa? Ada yang dah cuba? Saya rasa you all kena buka mic kot sebab you all boleh, kalau tulis dekat chat boleh tulis dekat chat. You all kena sabar sekejap. Memang bising sikit kat sini saya squeeze in kelas tak dapat nak buat tali lain. Okay, sabar sekejap Sorry. I have nowhere to go right now. Okay, so 2 darab 10 kuasa 8 bagi. Ada yang dapat jawapan, dapat apa-apa? D. Dapat D. So D berapa? So semua orang dapat D, setuju? Okay. 2 bagi. Semua dapat sama? Dapat. Okay. Next. Okay. Kita tengok 24. What is the speed of electromagnetic waves in a vacuum? Okay, yang ini soalan tak ada suruh kira apa-apa. Nampak macam tadi, soalan the question wants the speed. Tetapi the speed of electromagnetic waves, okay, daripada soalan ni, jadi kita kena tahu, students, you are expected to know the speed of electromagnetic waves. Jadi for your information, electromagnetic waves dia travels dengan speed c. C ni apa? C ni adalah simbol bagi speed of light. Speed of light. Jadi speed of light berapa? 3 times 10 to the power of 8 meter per second. Okay, tapi macam tak ada jawapan. Jadi sebenarnya kat sini dia nak tanya skill you tukarkan, convert meter per second all the units into meter per second. Jadi macam mana nak? Jadi tengok So okay, tengok the first one A. 3 times 10 to the power of 4 centimeters. Jadi you all kena laju lah. Senti tu berapa? Senti tu you substitute kan dengan apa? Tera, giga, mega. You kena tahu ni. Tera, giga, mega, kilo, desi, senti, mili, mikro, nano, pico. Senti adalah 10 negatif 2. 10 negatif 2. Okay. So 10 negatif 2 per unit dia. So kita, you all belajar mathematics kan? Ni 10 to the power of 4 dengan 10 to the power of negative 2. Jadi itu surat berapa tu? 10, 4 minus 2. So jadilah 2 meters. Okay.
So tak ada jawapan. Okay, so A is not the answer. Okay, B pula. You do the same. So ini lebih kepada macam test your mathematics skills. Dia punya physics tu hanyalah tukar unit. Kita tengok kat sini. Kilometers. How do you change kilo? Kilo tu berapa? So tukarlah 3 darab 10 kuasa 5. So kilo, everybody should know is 10 to the power of 3. Saya guna perkataan should. You should know. Maksudnya memang kena tahu. Kalau tak tahu, you memang tak boleh jawab lah. So daripada sini dapatlah 3 darab 10 kuasa 8 meter per second. Oh, saya lupa tukar per second lah kat sini. Per second. So tengok yang ni. Yang warna purple ni. Sama tak dengan yang tadi? So dapat sama. So jawapan dia ialah B. Okay, boleh? Okay, slide nombor 25 sekejap lagi. Okay, so apa lagi kita tengok ni. Okay, which statement is correct tentang seismic? Okay, kita tengok tadi awak tengok dalam video kita ada. So waves tadi kita dah tengok dia punya. You have to understand dia punya dia punya fundamentals of wave. Yang you kena tahu tadi, kita cerita tentang wavelength, frequency, amplitude, apa lagi? Period. Okay, lepas dah tahu semua ni, okay, dia ada gabungan ni, kita buat formula V sama dengan F lambda. Okay, next. Okay, untuk waves, kita ada a few phenomena. Fenomena yang pertama, reflection of waves. Okay, reflection of waves. So you all form 3 dah buat eksperimen dah. Buat eksperimen tentang reflection of waves. So kalau tengok tengok tunjuk dekat. Okay, kalau reflection of wave awak tengok tadilah. Dia punya simplenya. Okay, reflection of tak kisah sound wave ataupun water wave ataupun kita ada apa lagi, light wave. Semuanya akan ikut prinsipal yang sama. Apa dia prinsipal dia? Incident angle equals to of light wave. Kita ada reflection of sound wave. Kita ada reflection of water wave. Okay. So untuk semua ni prinsip dia sama. Apa dia? Incident angle equals to reflected angle. Kalau awak tengok lah macam biasa, awak pernah tengok kan orang buat ni eksperimen ataupun maybe you pernah buat eksperimen ni. Saya tanya sebenarnya you all dah belajar ke belum? Boleh siapa-siapa respon. Sebab lain lah kalau ajak orang yang dah belajar, saya akan berlaju sikit lah. Kalau belum belajar from scratch, saya akan ajar detail sikit lah. Saya cubalah detail sikit. Okay. Okay, so that's normal line. So bila ada normal line, okay, katalah this one maybe your mirror or whatever. So this is incident ray. Incident ray tu akan dipantulkan reflected. R. Okay? Sama. Okay. Tapi for sound wave, dia ada special sikit. Macam mana? Bukan. Dia sama. Okay, disebabkan ini, they are all line. Nombor 2 kena ceritalah. Incident ray, normal line, saya buat NL NL tu normal line, and reflected ray all lie on a same plane. Maksudnya semuanya bertemu di titik ini. Okay, so sama tau untuk tiga-tiga, water, sound and light. Now what? Okay, untuk sound, because of this, jadi orang find out kita boleh of sound wave tu untuk kegunaan diaplikasikanlah kehidupan kita. Okay, first sonar. Sonar ni apa?
sonar sound. The sonar is widely used in naval forces to detect enemy submarines under the sea level. This device generates sound waves and spreads around its environment. If a sound signal hits any object, it will reflect sonar as an echo sound. From this sound echo, sonar will identify the size of the object. The amount of time taken by sound waves to travel from device to detected object is calculated to measure the distance between the object and the sonar device. From this data, a sonar device will analyze such as size, distance, direction, and type of object, for related to measure the distance between the object and the sonar device. Okay. So dia ada, pertama dia ada transducer. The transducer emits a wave So and then wave tu kenalah pada what do you want. So if you are now you are measuring depth of water, seabed kat bawah kan. Jadi dia akan signal send, and then kalau kena pada objek ataupun fish, or maybe you want to know where the seabed is kan, and then the signal will be reflected back. Jadi bila gunakan sonar ataupun kita gunakan applications of reflections of sound wave, okay, we can identify. Contoh ni water. Okay, kita ada ship tadi atau ship tu hantar signal. So let's say dia nak tahu kat mana fish. Okay, ada group of fish kan. Okay, so the ship send signals, sound wave. Okay, when the sound wave hit the fish, group of fish tu, so the signal will be reflected back. Now, kalau you tengok tadi, dia punya travel, okay, the signal travel. So first sini, so that's D contohnya lah. And then bila dia reflected back, dia pergi balik D kan. Okay, you all ingat kan, you all belajar speed, formula dia apa? Speed is rate of distance ataupun rate of displacement. So for this question, distance dia travels D 2 kali. Betul tak? Faham tak? Jadi 2D. Okay, up to this, we all okay tak? Faham? You all memang tak boleh dapat buat guna reaction tu. Tak dapat Kalau saya rasa boleh, mesti you all dah guna dah kot Okay. So 2D, sini per, so sini pun per. This one T. Jadi if you want to know what is the depth of water ataupun where is the fish sebelum dia lepaskan jala ke whatever, so guna formula ni. So berapa you dapat? So D equals to VT over 2. So sebenarnya tak payah hafal, but you understand from this. Okay, this is from this formula, basic formula. And ini adalah apa ni? Dia punya travel tu 2 kali. Okay Okay, so bila you dah faham yang tu, kita tengok. Dia agak ni lah, agak boring sikit sebab saya cakap seorang. Tak tahu you all okay ke tak. Kalau tak okay, you all buka mic tau. Okay, kita tengok ni. An earthquake monitoring station records the arrival of 16 complete wavelengths of an earthquake wave in a time of 20 seconds. Okay, so kat sini dia ada monitoring station. Ada 16 complete wavelength. Jadi 16 wavelength is that one. So 16 wavelength ni dia dalam masa tidak 20 seconds. The speed of the earthquake wave is 6. This one is the speed. What is the wavelength of the earthquake? Jadi senang je lah yang ni. V equals to F lambda.
Okay. So what is the frequency? So kita sekarang ni nak 16 wavelength in 20 second. Jadi one wavelength berapa? Frekuensi dia berapa? So tadi kalau tengok awal tadi saya beritahu frekuensi equals to 1 over period. Okay. So sekarang ni what's the period? Jadi 20 seconds ni adalah for 16. 20 second ni adalah untuk 16 wavelength. Jadi one wavelength berapa? T ataupun saya ambil period lah. Period adalah for single wave. Jadi 20 divide by 16. Jadi 20 divide by 16 ialah ada yang nak bagi tahu ke nilai ni? Okay. So dia punya frekuensi ialah 3.333 Hertz ataupun per second. Okay, so masukkan dekat sini. Ataupun you boleh tak payah buat macam tu, tulislah buat 20/16 pun boleh. Okay, then wavelength is the one that we want. So velocity, okay, tengok balik. So sekarang ni kita tengok final answers are all in SI unit. Okay, jadi kita nak macam mana dalam SI unit? Tukarkan ini kepada SI unit. So you do the same tadi. Saya guna pen lain. Tengok. So you change. This is how you change lah. 6 kilo tu kita substitute. Kilo means 10 to the power of 3 ataupun 1000. Okay, and then the rest adalah unit sahaja. So leave it like that. 1 second pun tak ada masalah. Jadi dia punya speed in SI unit is 6 times that time 10 times 10 to the power of 3. So sekarang ni kita masukkanlah this SI unit 6 times 10 to the power of 3 meter per second. So therefore wavelength equals to berapa? Ada yang dah dapat? Dapat tak macam saya? 4,800 meter. Mana 4,800? So 17 dapat jawapan dia. Okey? Boleh? Okey. Next, tengok which statement is correct. Okey, lepas tu tadi kita tengok you all tadi ada juga shooter fundamentals tentang waves ni. You kena tahu kita can be categorized into longitudinal wave ataupun transverse wave. Apa beza longitudinal and transverse? Okay. Sekarang fokus pada ni. Yang biru-biru ni. Okay, pilih satu je lah, jangan tengok semua. Okay, saya bagi dia no end ataupun loose end. Okay, now, first you kena tahu, wave carries energy. Okay, cuba tengok bila dia oscillate, you all fokus pada yang biru tu sahaja.
Bila you fokus pada yang biru, you tengok. The blue one, yang this one yang saya tengah pointing ni, it does not travel following the propagation of wave. Propagation of wave tu apa? Rambatan gelombang ni ataupun pergerakan gelombang. Ini arah pergerakan gelombang. Propagation of waves. Okay. Instead, the particle just vibrate perpendicularly to the direction. So maksudnya kat sini kan, kalau saya ada ruler, okay, this one is the direction of wave propagation. Dia carry energy, tapi dia tak carry tu. The particle stays there, betul tak? And if you look at the particle, so sekarang ni saya tengah fokus partikel biru yang ni. You nampak tak? The particle move up and down. Dia vibrate sahaja up and down, and the motion ataupun the vibration of that particle is 90 degree to the direction of propagation. Ini adalah apa? This is transverse wave. Boleh Alright, so this is transverse wave. Okay, lepas tu kita ada longitudinal wave. Okay, kalau longitudinal wave, saya buat fat sound waves. Okay, untuk sound wave, dia ada kawasan, awak dah tengok dalam video, dia ada rarefaction and, alamak, I don't want this one. Saya nak partikel sebenarnya sekejap. Okay. Kita tengok sound wave. Okay. So tengok, okay. Now, okay, what you are seeing right now, what you are looking at now adalah wave fronts. Wave fronts Kalau tengok daripada tepi, side view, tengok daripada side views. Okay, tak ada. Kalau macam water wave, contoh ini daripada side view, you nampak begini. You nampak wave tu. Kan? Okay. Kalau you tengok daripada top view, okay, you nampak ripple. Water ripple. You guys okay Faham apa saya cakap ni? So, water ripple ni looking, but okay, if you are looking from the top view. Okay, so these are ni. Barisan biru, hitam ni kita panggil wave fronts. Side view, ini yang kita selalu nampak lah, wave. Okay, tapi kalau kita buat eksperimen, selalunya kita ataupun dalam exam, kita selalu lukis wave fronts. Okay, now, saya balik kepada sound wave. Okay, bila saya letak particles, okay, now, focus, choose one particle yang warna red. So, let's say I choose the middle one ni, the red one. Everybody look at the middle particle ni, the red one. So, if you look at the particle, it is vibrating back and forth. Betul tak? Kanan dia ke kiri, kanan balik, kiri balik, kanan balik, kiri balik, kanan balik. Betul? You tak nampak warna merah ni, kalau kita fokus dekat yang ni, you tak nampak dia propagates away from the speaker. Betul tak? Yang propagates away from the speaker is the wave, the energy. Sebab wave carries energy. But the particles only vibrating back and forth. So kalau dia bergerak back and forth ni, ini kita kata, inilah dia adalah rarefaction dengan compression. So ini dia selari. Kita kata particle vibrates parallel to the direction of propagation. So itu adalah type apa? Longitudinal. Jadi contoh longitudinal wave adalah sound wave. Transverse wave contoh dia terlalu banyak. Semua wave ni semuanya hampir-hampir
Dikatakan hampir semua wave yang kat bumi ni adalah transverse wave. Mana particles. Okay, so if this is direction of propagation of waves, okay, particle vibrates perpendicularly to the direction. Tapi kalau longitudinal, okay, so this is the direction of propagation of wave. Okay, particle tu move back and forth. So itu nampak tak? Dia parallel. Itu maksud dia. So, back to this question, dia kata which statement is correct? Seismic S waves are longitudinal. Siapa pernah dengar seismic S wave ni? Ni tentang gempa bumi, earthquake. So earthquake kita ada S waves and P waves. Okay, sound wave are longitudinal. Jadi kita dah tahulah jawapan dia B. Betul tak? Sound wave are longitudinal. The amplitude is always greater than the wavelength in longitudinal wave. Tak ada kaitan. Depends. Amplitude depends on the strength of the wave. The vibration at right angles to the direction of propagation in salah. Longitudinal wave, the vibration is parallel. Boleh Cuma saya nak tunjuk seismic wave ni, you all kena tahu. Ni, you all boleh tengok nanti tengok saya punya tu. Okay. Apa dah? Tak apa. Sekejap. Jenis wave. Okay, so bila gempa bumi berlaku, tengok. Cuba you all tengok. So dalam syllabus ni, you are expected to know. So everybody should know kalau gempa bumi dia ada S wave. Kalau S, awak ingatlah S kan dia wavy kan. Ni wavy. Wavy ni, tengok partikel yang warna purple. Dia perpendicular to the direction of propagation. So ini S wave adalah transverse wave. Cuba you all tengok P wave. P wave tengok warna biru tu. Dia back and forth, parallel. Menggarakan. So, P wave adalah longitudinal. So, this one you are expected to know. Jadi, masukkan dalam nota. So, kat sini dia kata S wave longitudinal salah. Ingat, S wave transverse ada S. Jadi, ini adalah S wave. That's how I remember lah. Kalau P waves, dia adalah longitudinal. Longitudinal tak ada huruf S. Jadi ni salah lah. Jawapan dia B. Okay. Kita tengok soalan ni tadi. Macam sonar tadi Okay, you ready guys? So, sekejap je. Sebab dapat nak bercakap kan. Chat pun tak dapat masuk you. Tu ada orang respon. Boleh tak semua orang respon kat saya? Saya rasa macam terlalu sunyi di sini. Bukan sebab sunyi sebab tak tahu orang okey ke tak. Ada orang menyaut. Terus cikgu semangat. Tadi saya tak semangat sebab tu lah. Tak ada respon, tak tahu okey ke tak. Okay, number 25. Okay, a pulse of sound is produced at the bottom of a boat. So you all tadi saya dah tunjukkan video. So now you boleh faham lah, you boleh imagine cerita dia. The sound travels through the water and is reflected from the seabed. Okay, the sound reaches the boat again after 1.3 seconds. So maksudnya it takes, daripada dia pergi 1000, then they reflected back another 1000, and all that takes 1.3 seconds. The seabed is 1000 meter below the boat. Using the information, what is the speed of sound in the water? So that's easy. Kita tak boleh guna formula yang simple begini sebab wave travel twice. Got the reflection. Kita kata 2D over T. So now we masukkan, substitute all the values. So 1000
Time pun given. So we simply masukkan. What do you guys get? 2000 divided by 1.3. Okay, 1.538. So kita round off. It is about 1500 meter per second. Okay. Dapat eh? Alright. "23. A ray of light travels through a transparent plastic to air. The ray of light enters the air traveling parallel to the surface of the plastic. The refractive index of the plastic is 1.25. Sorry. Tak baca lagi. Kejap. Ada lagi tak yang kita boleh buat ni? Okay. Kalau tak ada, kita boleh move on lah. Sat eh. Soalan ni dia bagi macam trick lah. Dia bukan bagi trick lah. Dia Oktober, November. Okay, so tengok kat sini. Water droplet falling towards horizontal plane mirror. So let's say kita ada plane mirror. Okay, so kita ada water droplet jatuh. At one moment, the droplet is at a distance. Okay, sekarang sebelum dia jatuh, dia ada a distance 1.5 meter above the mirror. So let's say this one, 1.5 meters above the mirror. And falling at a speed of, so speed dia 2 meter per second. What is the distance between the droplet and its image? Jadi image droplet tu mestilah kat sini. And what is the speed of the image at this moment? Okay. So kalau dia simple je ni, dia nak tahu tentang pantulan. So reflection, if you look at your mirror, okay, kalau you all tengok mirror, so this is mirror, this is you. Okay, let's say you adalah 1 meter from the mirror. You are standing dekat 1 meter from the mirror. So your image kat mana? Image you kat belakang sana. So image you all pun 1 meter from the mirror. So kalau soalan tanya, what's the distance between the image and you, the object? So jawapan dia 2 meters. Itulah maksud dekat sini. Jadi the image is here. This is also 1.5 meters. So distance between droplet and its image, so this is the droplet. This is the droplet. Jadi 1.5 tambah 1.5 is 3. Okay, so speed of the image. So sekarang ni soalan ni nak bagi tahu, you kena tahu untuk reflection punya fenomena, tak kisahlah water wave, sound wave or light wave, we can say something like this lah. Okay, before reflection, after reflection of waves, nothing change. Maksudnya kan, kalau we talk about the frequency, frequency does not change before reflection ataupun after reflection. After reflection, wavelength also does not change. Speed pun does not change. So apa yang change? Only the direction sahaja. Ini yang sebenarnya konsep yang dia nak tahu, awak tahu ke tak. Jadi that's why dia tanya soalan ni. So jawapan dia, nothing is changed and this one you tambah sahaja. Boleh Tengok sangat sikit tangan. Cuba faham? Nak respon. Slow saya pergi ni. Sebab saya tak tahu you all dah belajar ke belum. Cuba you all respon. Dah belajar buat love topik ni.
Kalau dah belajar, saya pergi laju sikit lah. Siapa yang dah belajar? Belum belajar? Oh, dah belajar. Kalau belum belajar, buat muka macam gitu. Dah. Okay. Kalau macam tu, saya pergi laju sikit lah. Okay, so before we move on to refraction, okay, sebab apa saya lepas fenomena reflection, you kena tahu fenomena refraction. Lepas refraction, kita ada one more, it's diffraction. Okay, so before we move on to refraction, tengok sekejap ini. Wait. Where is it? Ni. Sound wave. So you kena tahu sound wave dia ada speed dia. Tengok speed of sound in dia tengok Cuba you all duduk sekarang ni nak tunjuk apa speed of sound in air, water, solid. Kita eksperimen. Ni. Saya tunjuk yang ringkas. Anda boleh disayangi ramai, tapi masih tidak diendah oleh si manusia. Simple je tunjuk. So, you can tahu speed of sound is the fastest in solid. Tengok tu. Okay. Kenapa? Tadi you dah nampak dah. You nampak because it is closely together. Jadi dia vibrate, dia akan cepat transfer the vibration. Okay, for water, there's a little bit slower. But in the air, it's quite slow. Why? The reason is simple. Because all the particles are far away from each other. So it takes time. Okay. So knowing that, so what's the answer for number 26? A sheet of ice floats on water. A source of sound S is positioned. Okay, ni source of sound. Okay, at the ice sheet, 4 microphones are placed. Which microphone detects the sound from S first? Jadi jawapan dia would be B. Kenapa? Ice. Ice is solid. So, speed of sound is the highest pada solid. Jadi jawapan dia B. Okay, kalau faham, thumbs up. Okay, lambat lagi. Okay, so that's about reflection. Kenapa tiba-tiba ada ni? Saya buang sekejap. Okay. Ni. Typical value for the speed sound in air. Tengok sekejap. Kita tengok tadi. Mana ni? Sound. Okay, ni speed of sound. Okay, speed of sound awak tengok. Okay, so kita tahu dah sound wave is longitudinal. Dia ada compression and refractions. Okay, then for your information, humans can hear frequencies between 20 and 20 Hz only. After that, kita dah tak boleh dengar dah. Okay. Alright. Jadi, tengok balik pada soalan ni. Dia tanya apa tadi? State a typical value for the speed of sound in air. Jadi, dalam IGCSE, you kena tahu ni. Kalau speed sound in the air, ada range dia. About 320 meter per second sampailah 340 meter per second. So, you boleh jawab mana-mana nilai antara
range tu. Okay. Next. A sound wave is in air. It has a wavelength 22 millimeters. Using value for the speed sound in A ni, calculate the frequency. Jadi ini senang lah. Tapi kalau you tak boleh jawab, so you dah hilang 2 campur 1, 3 markah. So V dekat sini dia adalah 340. Frequency is the one question once. Okay, kat sini student akan cepat tulis 22. Tapi kalau student yang alert, dia akan perasan 22 ni is in unit millimeters. So this is wrong. So what to do? You need to change first. So milli tu apa nilai dia? Milli is 10 to the power of 3. Jadi 10 to the power of negative 3. So masukkan balik meters. Dia balik unit tu meter lah. 350. So frequency sama dengan 340 meter per second divide by 22 times 10 to the power negative 3 meter. So meter dengan meter, you boleh cancel out. You tekan calculator, you dapatlah frekuensi berapa? Tekan calculator, you dapat nilai dan mesti dalam unit per second sebab it's frequency, ataupun you tahu, okay, whatever, siapa nak beritahu nilai dia berapa, tekan calculator dah. Unit dia mana-mana, salah satu boleh, jangan tulis dua-dua. Either you tulis per second ataupun you tulis hertz. Okay. Nah. Okay, next. Kita pergi tengok refraction. Kita tengok refraction of waves. Okay, aduh. Sikitnya. Okay, refraction. Why refraction happens? Soalan yang boleh ditanya. Why? Why it happens? Jadi, refraction happens. Refraction tu apa? Ataupun orang tanya, what is refraction? So, refraction, definition dia ialah bending of waves. Jadi, kita dah menjawab soalan what. Refraction is bending of wave. Tak kisahlah, water waves or sound wave or light wave. So, now, why it is bend? Kenapa dia bend? Bending of wave because of why? Kenapa? Change of speed. Okay? Okay. Driving along tarmac or gravel. So kat sini dia lajulah licin. Yang ni gravel, ada batu-batu kasar tu. Jadi speed dia lower. Boleh tak? Faham tak? Tak. Bila garis tu, nampak ini slow. Sebab ni permukaan ni licin. Jadi dia boleh jadi lagi fast. Okay. Okay. What if dia jalan straight? Okay, normal line pun akan perpendicular. Buat ni. So, dia tak ada bending. Dia tak bengkok. Dia straight. Kenapa? Dia bergerak pada normal line ataupun garis lurus. So, tak nampak dia bengkok. Kalau at an angle, nampak? Kita kata, driving from one surface to another at an angle. Dapat dia sengit. Bila dia sengit, apa jadi? Look closely here, dekat boundary. What happened? Nampak tak something happened at the car? Dia macam dah tak lurus tau. Kalau lurus tadi, dia pergi straight sini, betul? You all nampak tak? Love lah kalau nampak. Okay. Nampak dia bending. Kenapa dia bending? Sebab tayar kenapa dia sengit? Sebab tayar belakang laju, tayar depan perlahan. Jadi dia sengit. Piece of glass, one side is slowed down before the other, forcing the wave front to change direction.
This bending of light, So, whether in glass, water, or any other transparent material, is called refraction. okay. Kita dah jawab soalan tu. Dia, refraction is bending. Kenapa dia bending? Because change of speed. So, sekarang ni, kita ada three types lah. Bukan three types lah, kita ada three waves. We have water waves, we have sound wave, we have light wave. Jadi, so these are all waves. Jadi, wave ni semua boleh berlaku refraction. Tapi, what causes water wave to bend? Jadi, kita boleh, saya ada buat ni lah, video eksperimen. Okay, kita buat eksperimen, letak, kita ada tangki riak kan. Kita ada glass block. Okay, kenapa? Okay. So, the glass block, alamak. Kita tuang air. Lepas tu saya letak glass block dalam tangki. Okay, the reason I place the glass block dalam tangki tu sebab saya nak menyediakan, I want to prepare. Aisyah, cepat lajunya. I want to prepare apa? Nampak tak? Kita ada Allahu Akbar. Two different depth. Kita ada different depth. Tengok. Ni water daripada kita depth, kita measure daripada surface kan? So surface of water to the glass block, this is the depth. Tapi surface of water to the bottom of the tank, depth dia longer. Faham? Jadi, due to the different depth, so berlakulah refraction. Maksudnya dekat sini, ya, wavelength greater. Kenapa? Because depth is higher, deeper. Yang ni depth is shallower. Depth is smaller, lesser. So wavelength akan jadi smaller. Okay. So tadi you dah tahu. So water wave happens, refraction of water wave happens, ataupun bending of water wave because of change of speed. But the change of speed is due to depth. Different depth. Okay, sound wave because of density of the air. Kalau light wave, change of speed is due to different medium of optical density, different optical density of medium. Kau dah belajar kan ni kan? So kalau buat eksperimen, mana tadi? Ni. Eksperimen dia, saya tutup ni, you dah tengok. This is the experiment lah. Popular kan? You all pernah buat kan? So that's the source. Okay, kalau tengok wave ni, you nampak wave fronts. Wave fronts. Tapi wave fronts ni actually you tak nampak. You tak nampak dengan naked eye. This adalah imaginary lines actually. So this is the ray. So ray travels from the air to the water. Jadi material kat atas ni air. So air, the refractive index is 1. Okay, bawah ni water. The refractive index is 1.33. So kita tahulah dekat sini, water has higher optical density than the air. So that's why awak nampak tu bending of light tu. Nampak? Ni. So kalau measure the angle, kita nampak lah. So angle of incident yang atas ada greater angle. Light travels faster dekat air. Light travels slower in the water. So that's why dia punya angle tu smaller ataupun closer to the normal line. Okay. Boleh tukar lah. Kalau glass, dia even smaller angle. Okay, glass yang higher lagi, tengok. Kalau higher lagi refractive index, awak nampak dia lagi slow, lagi slow, lagi slow. Macam mana kita tahu lagi slow? Dekat sini, dia bend closer to the normal line. Okay. Alright.
So tu dia. So, tengok contoh. Okay, quickly. Sekejap. Okay. Total internal reflection. Okay. So you kena tahu nak lukis juga. So this is wavefront. Okay. Figure 6.1 shows successive crests of a water wave approaching a boundary. So this is the boundary. So ni ada region A, region B. Now, number one, the speed of the waves in region B is lower. Jadi dia kata kat sini, dia bagi dah info dah. Speed of waves in region B. B sini, speed rendah. Then the speed of waves in region A. Sini speed tinggi. Okay, jadi kita tahulah. You all kena tahu Jadi apa yang you all kena tahu juga okay, kalau water dia ada refraction happens because of different depth. So untuk shallow region kita ada deep region. Okay, untuk shallow region yang orang kata cetek. Awak ingat ni shallow, slow, small. S. Shallow, slow. Apa yang slow? The speed of wave. Small, apa yang small? The wavelength. Jadi kalau itu untuk shallow, deep akan jadi opposite lah. Deep, dia akan fast. Wavelength dia akan jadi bigger, larger, higher. So awak ingat satu je lah. Kalau saya ingat ni lah. Slow, small, shallow, slow, small. Shallow, slow, small. Okay, jadi bila saya ingat yang tu, so dia dah bagi tahu sini speed dia less. So kita tahu region B ni shallow. Shallow, slow, small. Ingat tak tadi? Shallow, slow, small. So you kena remember this one. Soalan ni dia tanya macam-macam ni. Dia expect you tahu the wavefront will be smaller ataupun wavelength dia smaller. Okay. Now kita nak draw the crest of waves in region B. Okay, follow. You all dah print ke benda ni? Dah ke belum? Kalau you dah print, you kena draw step by step dengan saya sekarang. Baru senang nak faham. Kalau you tengok je, kejap lagi you lupa lah. Okay. Okay, keluarkan pembaris and pencil. Drawing must use pencil. Jangan guna pen. Pen dalam exam habis. Nampak ni, setiap orang dapat paper exam you all. Ya, dia akan ni bagi barcode kat sini. Jadi kalau awak dah salah lukis, macam mana nak settlekan tu? Payahlah nak dapat barcode baru. Okay, so first step. So this is the direction of propagation of wave. You garis sahaja sampai kena boundary. Okay, gariskan. Pakai pensel pensel tajam. Oops. Saya punya pensel pun tak cukup tajam ni, hati-hati. Tajam. Ini maksud saya sampai boundary, sampai situ. Dah. Done? Okey, jadi awak pilih mana-mana point ataupun kalau saya pilih yang ni lah. Sebab dah hujung dia di sini. Okay, saya nak buat apa ni? Now I want to draw. Okay, first you draw. Mana dia? Okay, ni first draw the direction of propagation. Okay, secondly, guna pembaris elok-elok. Pastikan dia 90 degree. Okay, kita nak lukis normal line. So, normal line saya tak tulis lah kat mana-mana, sebarang mana-mana. Saya sengaja lukiskan di garisan yang kena direction of propagation yang warna purple ni. Sebab saya nak tengok kat sini apa jadi. Faham tak? Okay, so second, you draw normal line.
Okay, next. Kita tengok sudut 7 dia. So this is the incident angle. Alright. So tadi kita kata ini slow kan? Dia dah beritahu pun dalam soalan. Speed slow. Bila speed lower, closer to normal line ke away from normal line? Boleh tak seorang buka mic? Ingat tak saya cakap tadi? Ada tak awak ingat saya cakap? Bila slow, dia akan closer to normal line ataupun away from Closer. normal line? Closer. Yes, thank you in response. So, kat sini kita lukislah closer to normal line. Jadi, ini dia punya initial, jadi dia akan closer. So, this one is good enough lah. Okay. Oops. Tertebal pula, tak apalah. Okay, jadi ini adalah the direction of propagation of wave. Okay, tapi soalan dia nak apa? Dia nak lukis crest. Ni wave fronts ni. Ni crest, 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 crest. Maksudnya kalau wave ni puncak. Crest, trough, crest, trough, crest. Itu maksud dia. So, sekarang kita kena tahu wavelength dia small. Okay, ready ya? Okay, sekarang kita nak lukis wavelength. Okay. So, satu lagi you kena ingat, wavefront always 90 degree to the direction of propagation. Wavefronts, so these are wavefronts Ni wavefronts. 1, 2, 3, 4. So those are 4 wavefronts before refraction. So saya nak cakap wavefronts always perpendicular ataupun 90 degree to the direction of propagation. Ada tak yang tak faham? Kalau tak faham, buat simbol ni. Ada tak? Tak ada Okay, kalau semua faham so far, buat macam ni. Allah. Tak faham, buat gini. Ada tak yang tak faham? Ada Okay, awak tak faham yang mana tu? Tak faham yang mana? Yang 90 darjah tu ke? Okay, sekarang ni kita nak lukis je. Kita nak lukis. Jadi saya tengah tunjukkan step by step macam mana awak dah dapat markah penuh lukisan tu. So pertama, lukis, lengkapkan garisan ni, direction of propagation sampai hujung boundary. Okay, tips kedua, you lukis normal line. Okay, tips yang ketiga, you bendkan dia closer to normal line. Kenapa dia closer to normal line? Tadilah sebab dia bagi tahu dia slow. Alah, macam awak dekat highway, kalau ada banyak kereta, kan? Banyak kereta tu boleh jalan laju ke? Tak boleh kan? Dia akan slow. Macam itulah So bila slow tu maksudnya rapat-rapat kereta. Jadi this is the refracted angle. Okay, sampai situ boleh? Pegang sikit mak ni. Okay, lepas tu tengok kita nak sekarang kita nak lukis dia punya wavefront. So wavefront saya cakap lah tadi mesti 90 darjah dengan tu. So tengok ni, nampak tak? Wavefront tu dia 90 darjah dengan garisan yang warna purple tu. Itu maksud saya. Okay, sekarang ni ni nak lukis wavefront kan? 90 darjah. Okay, saya lukis dia kena dengan border yang ni wavefront yang ni. So ini dia, nampak tak dia 90 darjah? Faham tak 90 darjah tu? Lepas tu kita nak maintainkan dia. Okay, make sure dia smaller wavelength. Kena tajam.
Cuba. Cabar juga ni. Okay, maintain kan. Jangan ubah arah dia. Nampak 40 darjah. Tadi 14 darjah, ni pun 14 darjah. Kalau saya lah, sebab baris saya ada tulis sudut tu. Jadi jarak dia awak kena pastikan sama. Tak boleh berubah-ubah. So that's how you draw. Okay. Ni pun sama. So nampak tak? Kalau, okay, lukis satu lagi. Kalau kat sini. So nampak tak bending of light tu? Okay, nampak. Wavefronts ni, dia adalah nak 90 darjah. Itu maksud saya. Faham tak yang tu? Thumbs up. Thumbs up. Okay. Saya nak buang balik ni. 90 darjah tu. Dia adalah, you kena tahu. Tapi dalam lukisan tak payah lukis lah. Nanti banyak sangat semak kan. Okay. Now, garisan yang bending ni pula, tak payah lukis banyak-banyak. Enough untuk setiap satu ni. Nampak ada bending. 1, 2, 3, 4. Dan tambahlah 1. Okay. And then, satu lagi. Okay. 1, 2, 3, 4. Ni yang keempat lah yang you all kena buat kan. 90 darjah tu. Okay. Then make sure, if dalam exam, you make sure this one, these wavelengths are equal dengan mata kasar lah. Naked eyes, pandangan mata kasar sekali, kita nampak wavelength 1 sama dengan wavelength 2, sama dengan wavelength 3, sama dengan wavelength 4. Katalah awak ni macam ada Parkinson ke ataupun awak ni bergetar-getar ke, nervous ke, bergerak-gerak, tak dapat awak buat 10 kali, padam 10 kali, nanti koyak kertas. Okay, you buat ni, simbol ni. Simbol ni you tunjuk pun dah menunjukkan you faham, kita boleh lah. Walaupun nampak lah sebenarnya ni macam besar sikit ni. Ni macam kecil sikit. Jadi you buat simbol ni menunjukkan you tahu the concept. It's just that you have trouble to draw. Okay. So before refract, you tengok kat sini. Wavelength dia besar. Ni before refraction. So kita nampak lah. Betul lah sebab ini deep region. Deep region, wavelength higher. Shallow region, wavelength smaller. So dapatlah 3 markah penuh. Okey, kalau awak rasa awak yakin boleh dapat 3 markah penuh, thumbs up sekarang. Okey, good. Easy sebenarnya easy. Tapi saya sangat slow tadi. Saya cakap satu-satu. Jadi hopefully kalau you come up with that, you buat latihan, you dapat balik soalan similar to this, you will be able to draw. Okay, kita move on. Number 2, state the wave effect that occurs as the wave crosses the boundary between region A and region B. Apa jadi pada wave tu? Anyone? Tak ada nak tolong jawab, tak ada. Apa kesan dia? And
Dia ada band lah. Light can be totally internal reflected when striking the boundary between two different regions. State two conditions that are necessary for total internal reflection to occur. Okay, jadi kita dah tengok tadi refractions. Okay, so sekarang kita tengok satu lagi fenomena. Bila kita dah, okay, apa jadi bila kita dapat ni? Okay. Ish, apa pula ni? Sepatutnya boleh ni. Sama tadi kejap mana ni? Oi, bila nak dia tak ada pula. Saya nak buat eksperimen sebenarnya tak boleh pula. Tak apalah. Bukan tak jumpa. Sepatutnya it's there. Try cari yang ni. Okay, sepatutnya nak buat eksperimen tak dapat lah. Okay, tengok ni Okay lah, kita buat simple je. Okay, saya tunjuk sajalah yang saya dah ni. Nak buat demo dia tak dapat pula. Okay, tengok ni. Ni Okay. Right, so refraction of light, kita ada Snell's law, sin I over sin R. Okay, ni tengok ni. Nak tunjuk simulasi ni sebenarnya tak dapat. Okay, so bila light travels from the optical density ni yang high, apa tak, daripada glass block to the air. Light travels from glass block to the air. Jadi ini awak nampak fenomena refraction biasa. Kita tengok, this is just for refraction. Okay, what happens bila you gerakkan ataupun katalah you ada laser kan, laser you warna biru. Okay, ni laser ni tadi you letak angle dia, let's say the angle berapa yang ni, 35 ataupun 40 degree. You dapat refraction biasa. Lepas tu now you ambil you punya laser, you letak dekat sini laser tu. Bila you letak laser dekat sini, okay, you dapati refracted ray berada pada boundary. You know what boundary is? Boundary ni adalah pemisah antara medium yang pertama air dengan glass. Boleh? So sekarang ni awak nampak sepatutnya refraction ni dia dekat luar lah kan, dia ada satu sudut dia, tapi tiba-tiba kali ni refracted ray tu ada pada boundary, dia lurus macam ni. So pada ketika ini we say that sudut 7 ni kita panggil nama dia critical angle. Okay, so now faham tak maksud critical angle? Jadi critical angle tu apa? Critical angle is an angle. Where is the angle yang kita namakan critical angle? This one. Oh, that is incident angle. Yeah. The incident angle is called critical angle. Bila kita dapat refracted ray ni at the boundary macam tu. Okay, boleh? Macam mana? Mana semua orang? Oh, dah tinggal 27 orang ni. Okay, boleh? Ada soalan? Tak ada. Apa saya angkat tangan pula?
Faham? Sampai situ. Okey. Next. Okey, bila awak ada ni gerakkan lagi awak punya laser tu. Jadi bila awak gerakkan, tadi dekat sini. Jadi sekarang tadi dekat sini lah. So sekarang awak gerakkan dia, sekarang dia ada pada sini. Bila awak gerakkan pada sini, awak dapati sudut tiba-tiba dia terpantul kat dalam. Pada masa ni kita panggil fenomena ni adalah fenomena total internal reflection. Okay, pada masa ni incident angle is greater than critical angle. Maksudnya apa? So tadi, katalah, okay, this one incident angle ni critical angle. Dan bila kita ukur nilai dia katalah 45 darjah. So bila kita letak laser tu, nilai dia lebih besar daripada 45. Contoh awak letaklah I ni sekarang 47 darjah. 47 darjah tu besar daripada 45 kan? So pada masa ni awak dapat fenomena total internal reflection. Jadi persoalannya, what is total internal reflection? Total internal reflection. Total internal reflection adalah a phenomena. So bila berlaku fenomena tu? When light travels from higher optical density to lower optical density. Bila light travels from high density to low density, and then the incident angle greater than critical angle, so itulah dia total internal reflection. Boleh? Okay. Alright. So sekarang ni tengok balik pada soalan tu, dia tanya light can be totally internal reflected. Okay, tu tadi dia cakap lah. When striking the boundary between two different regions, state two conditions. Jadi inilah dia tadi. So in order to get total internal reflection, cahaya you mesti daripada yang ketumpatan tinggi. Situ arah dia. Dan you dapat ke bawah. Dan you kena tahulah sudut masa ni lebih besar, sudut tuju lebih besar daripada critical angle. So tulislah. So first of all, dia punya condition adalah light, apa tadi? Travels from high density, medium to low density, medium. Apa syarat kedua dia? Ni. How to say that? The incident angle is greater than the critical angle. So this is actually something yang you don't need to hafal lah. You kena faham tadi. Saya macam tak sedih juga tak dapat nak tunjuk demo ni. Tapi saya rasa you all dah pernah tengok kot kat FAT. Selalu saya jumpa je, tak jumpa pula malam ni. Tak pastilah kenapa. Ni Snell's law. Tak juga ke yang ni saya ni prism ni. Lah ni okey. Dah you all boleh tengok So kalau ni tengok cahaya. Okey, ini kenapa cahaya straight sahaja? Sebab cahaya tu berada pada normal line. Nampak? Tapi kalau cahaya tu kita letak pada sudut lain. So ini refraction biasa. Ini refraction biasa. So kita ada ini critical angle. So sekarang dia berlaku total internal reflection. Awak tengok kalau cahaya tu dari sini dia takkan berlaku critical angle. Kenapa? Sebab kenapa tak berlaku critical angle? Siapa boleh jawab? Buka mikrofon boleh jawab. Kenapa tak berlaku? Sebab dia tak cukup syarat.
kan. Untuk total internal reflection happen, dia mesti cahaya tu dari high optical density. Dia macam ni. Boleh? Kalau dia dari udara tu optical density dia rendah. Jadi takkan berlaku fenomena critical angle dan total internal reflection. Okay. Okay, state two advantages of using optical fibers for transmitting high-speed broadband. Jadi, semua orang kena tahulah. Kita guna optical fiber kan sekarang. Sekejap. Mana fizik? Physics. Macam tahu physics. It should be fast. Tapi tak tahu kenapa slow ni. Slow. Okay, saya nak tunjuk apa ni tadi? Astaghfirullah. Okay, bila kita guna, okay, tengok kita ada laser. So katalah kita ada yang biru tu optical fiber awak. Okay, kalau dia nipis, dia tak berlaku lah total internal reflection. Jadi kita buat ada sedikit ketebalan. Okay, nampak? Dia ada pantulan dalam penuh. Total internal reflection, total internal reflection, total internal reflection. Okay, kenapa dia berlaku total internal reflection? Sebab apa? Cahaya tu travels from mana? From higher optical density ni, kat sini dia ada optical fiber ni, dia ada ketebalan dia. Jadi dia nak ke cladding. Cladding dia tu penutup yang less optical density. Jadi because of that, dan dia sudut tuju dia pula adalah greater than critical angle, so dia berlakulah total internal reflection. So dia akan berlaku berterusan. Okay. Tengok dia berlaku. Kalau tengok, oops. Kalau kita bengkok-bengkokkan kita, dia boleh jadi nampak berlaku ni pantulan dalam penuh dekat dalam optic fiber itu. Okay, so optic fiber ni dia bawa apa? Dia bawa maklumat, dia bawa cahaya. Jadi two advantages, high speed, so dia kata more data can be read, more light can be transferred. So itulah dia. Okay, ada soalan yang kita tak jawab lagi tak? Kita ada. Ni, a ray of light travels through transparent plastic to air. So ini refraction. The ray of light enters the air travelling parallel to the surface. Ray of light enters the air dekat sini. Jadi kat sini kalau macam gambar tadi, ini sebenarnya macam seolah-olah ni plastik. Yang warna biru tu kan. Tu plastik. Ni plastik. So higher optical density dia, optical density dia higher than the air dekat luar ni. So kita found out, dalam soalan ni dia tunjuk tiba-tiba refracted ray tu 90 darjah to the normal. Itu soalan dia lah. Okay, so sudut tuju ni kita panggil apa you all? Siapa nak buka mic? Sudut tuju ni ada special name bila this happens. Bila refracted ray 90 degree from normal line. Sudut tuju ni nama dia apa? Nama dia critical angle. Siapa ingat? Ingat kan? Ingat? Okay. So the ray of light enters the air travelling through the surface plastic. The refractive index of the plastic. Okay. Kita ada refractive index. This is symbol refractive index. Ataupun you can tahu refractive index is sin I over sin R. Satu lagi, bila kita dah belajar total internal reflection, kita ada formula refractive index equals to 1 over sin C. Okay. Ada juga formula yang kedua, 1 over sin C. Jadi kita nak tengok formula mana yang kita boleh guna.
What angle theta? So theta ni adalah critical angle. So kita masukkanlah. Refractive index dia 1.25. So saya masukkan sini 1.25. So I'm going to use this formula. I'm sure you know why. Sebab kita ada berlaku fenomena critical angle. So we can simply use this formula. Sin I over sin R ni kita tak boleh nak guna lah. Sebab kan kat sini berapa. So kita nak tahu theta C tu adalah theta lah. So sin theta equals to 1 over 1.25. Berapa? Shift sin 1.125. Ada yang dah kira? Shift sin berapa dapat? So now 53. so dapatlah critical angle dia 53. Okay, macam mana you dapat? You boleh guna formula ni. Actually guna sin I pun boleh. So you buat, kalau nak guna formula ni, dia jadi macam ni lah. Sama juga. Cuma sudut tuju dia, you tak tahu. Sin theta kan. Sin, susah sikit lah. Sin 90 bagi sin C. Ataupun sin theta. Jadi sin 90 adalah 1. Betul tak? Saya akan dapat sama juga. Okey, so kita dah tengok total internal refraction. Jadi kalau kita tengok ni kan. Okay, kita dah tengok refraction sekarang ni. Dalam refraction pula kita tengok details tentang critical angle dan juga total internal reflection. Sebab-sebab ni semua dah kita dah tengok lah. Okey, dan last kita tengok ni contoh soalan lagi. Ni. Total number 20 everyone. 20, total internal reflection may occur when light reaches an air glass boundary. Dia kata kita ada air dan kita ada glass. So this is the boundary. So you dah familiar dah dengan the boundary tu. Okay. Under which condition is light totally internal reflected? Maksudnya apakah, ini soalan lain dia ialah apa syarat-syarat untuk berlaku total internal reflection? Itu soalan dia. Kita rephrase. Jadi pertama, medium in which light travel towards the boundary. Maksudnya medium dia daripada mana? Mesti daripada glass to air. Kan? So jawapan dia bukan A, bukan B. Betul? Betul ke? Angle of incident mesti ni sudut tuju dia. Mesti apa tadi? Greater than, ingat tak? Greater Jangan than lambat-lambat. critical angle. Ya, greater than critical angle. Saya rasa macam dah 10 kali saya sebut ni. Kan? Jadi ini sudut tuju dia greater than critical angle. C jawapan dia. Senang je sebenarnya. Dia tukar soalan. Dia tak tanyalah macam what are the rule. So A, yes or no. B, so dia buat dalam bentuk begini. So kita tahulah sebab kita tahu konsep kan. Okay. Okay dah. Okay. Next, kita nak tengok. Okay, bila kita sebut tentang refraction, kita tengok total internal reflection. So, kita kena tahu kita ada lens. Refract kan? Lens tu adalah cahaya boleh masuk dalam dia. Ada bending of light. Kenapa cahaya ni boleh bengkok dekat dalam lens? Jawapan dia senang lah. Refraction. Ini air. Ini higher optical density. Density dia tinggi. That's why dia bend. Okay. So kita ada dua jenis lens. Kita ada converging lens dan juga diverging lens.
Okay. Ni magnifying glass. So kita tengoklah. Tunjuk kat eksperimen susah kan? So saya tunjuk macam ni lah. Okay, kita tengok lens lah. Okay. So sekarang ni saya nak tengok principle. Okay. So saya labelkan focal point. Saya labelkan. Okay. So sekarang this is object Ni image. So awak tengok. Rules of drawing apply. Apa rules of drawing? So step pertama kat sini lah. Cahaya. Bila objek less than focal length. Focal length mana? So ini titik focal point kan? So ini focal point kan? Jadi ini image saya, objek saya ni. Jadi kedudukan objek bukan pada titik fokus tapi kurang dari titik fokus. Betul tak itu kurang daripada titik fokus? Jawab tengok, apa jadi bila objek berada kurang daripada titik fokus? Inilah image yang terhasil. Tengok betul-betul. Okay, cahaya ni terdapatlah image yang enlarge, membesar. And then tapi dia masih lagi upright. Upright meaning this is kepala dia kat atas. Dia tak inverted. And dia ada pada kawasan virtual. Dia kawasan virtual. Okay, that's why kita guna dotted line. Macam ni lah magnifying glass berfungsi. Kalau arrow pun samalah. Ni. Kita tengok kat sini. Apa jadi? Okay. Yang ni objek Sekarang ni saya alihkan objek ni supaya dia betul-betul ada pada titik fokus. Okay, you tak dapat virtual image. Nampak tak? You tak dapat image. Tapi image tu adalah virtual. Kenapa image tak terbentuk? Sebab garisan tu selari. Untuk dapatkan image, you kena ada dua garisan yang intersect. Sebab dia bertemu dekat titik ni. Okey, jadi apa jadi kalau objek saya letak antara F dan juga 2F? Maksudnya ini adalah focal point. Berapa cm tu? 80 cm. Jadi kalau 80 cm lagi, so ini adalah 2F. Faham tak? Ni 1F, 1F 80 cm. Panjang fokus. Jadi 2 kali panjang fokus ialah 160 lah, 80 campur 80. Faham tak tu? Okey. So sekarang objek berada antara focal length dan juga 2F. Mana image? Ni image awak. Nampak? Apa ciri-ciri image? Real, inverted. Inverted maksudnya kepala kat bawah. And magnified. Okey, tapi kalau objek exactly at 2F. Tengok betul-betul. Exactly at 2F. Cuba tengok. Okay, jarak daripada objek ke kantar 160. 2F lah tu. Kantar ke image pun 160. Nampak tak? Same distance. Kita tengok same size tak? Kita tengok ni. Objek tinggi dia 40 apa tu? 44. Image berapa? Jangan ubahkanlah. Oops. Ni kosong. Sama 44.
Jadi apa ciri-ciri image apabila objek berada at 2F? So ciri-ciri image ialah real, inverted terbalik dan same size. Tadi ukur panjang ni dengan ni sama. Itu dia. Apa jadi kalau objek tu greater than 2F? Jadi bila dia greater than 2F, objek real, masih real, inverted, nampak inverted, and then dia jadi smaller ataupun diminish. Jadi itulah dia. So you can tahulah rules of drawing. Jadi kalau kita tengok ada banyak soalan mirror ni, boleh jadi macam-macam. Kita tengok soalan yang contoh yang pertama. Banyak ni. Okay, tengok ni. Figure 6.1 is a full-scale drawing of an object O, a thin converging lens and the image of object. Jadi sekarang ni, soalan ni dia dah bagi lens. Dia dah lukiskan objek dan dia dah lukiskan image. Just identify Z. Z tu apa? Okay, Z ni adalah principal axis. Okay, now determine the focal length of the lens. Show any working. Okay, you tahu tak drawing tadi tu, drawing of ray light. Drawing ray light ada rules dia. Siapa tahu rules dia? Rules dia ialah KFC. Pernah dengar tak? Ada tak cikgu awak share? Saya tak suka sangat guna KFC, tapi pelajar dia hafal KFC. K tu kalau bahasa Melayunya, memang bahasa Melayu pun, kotak, F tu titik fokus, C tu center tau. Center ni means optical center. Okay, you kena tahu dekat lens, titik tengah-tengah ni kita panggil optical center. Pusat kanta. Okay, jadi nak lukis KFC, drawing ray light ni, rules dia pertama, nak buat K tu kotak. Nak buat K, you kena buat garisan yang parallel to the Z ataupun principal axis. Lepas tu ke titik fokus. Okay, kita buat So, saya ada pembaris. You mesti kena pembaris. Saya nak buat kotak ni, K. So, nak buat kotak, kita ikut rule. Buat garis parallel, lepas tu ke titik fokus. Okay, ni garis parallel pada objek Lepas tu, cahaya boleh masuk kanta tak you all? Cahaya boleh tak masuk kanta? Boleh. Jadi dia ke titik fokus. So kita tak tahu titik fokus kat mana kan? Jadi kita tahu nanti dia mesti akan kepala bertemu. Macam ada kepala bertemu kepala. Okay. Okay, kotak tu yang saya maksudkan tu, yang warna yang saya highlight hijau. Nampak tak dia bentuk kotak? Itu je. Okay, FC. F ni kita tahu mungkin ini ataupun tak tahu. Okay, next. Rules yang seterusnya, kita kena lukis ke cahaya masuk optical center. Optical center ni tengah lah. C. C tu center. Jadi tadi K ni dah settle, F dah settle, K settle, F settle. So sekarang ni C pula. So C saya ambil je pembaris daripada kepala. You all buat sekali tarik sampai kepala image. Sebab rules kata macam tu kan. Sampai ke center. Jadi dia lalu. So cahaya tembus macam ni. So tadi saya kata, kat mana image terbentuk? Image terbentuk pada pertemuan dua titik. Kan? Betul tak? Pertemuan dua atau tiga titik. Kat situlah image terbentuk. Betul tak? Jadi kat sini, kita nampak dia terbentuk di sini. So, betul lah. So ini O. Jadi, dia soalan kata, determine focal length. Jadi inilah titik fokus dia sebab dia bertemu dekat part C. So ambil pembaris, ukurlah berapakah jaraknya daripada pusat.
1 point berapa tu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1.8. 1.8 cm. Boleh tak? You all okay ke tu? Saya tak tahu you all macam mana, apa khabar semua, okay ke? Nampak tak macam mana saya dapat 1.8 cm? Ada banyak step saya buat tadi. Tapi step-step yang saya nak buat tadi nanti awak tengok saya bagi recording Step-step awak nak tengok nak dapatkan 1.8 tu, awak kena follow rules. Sebab tak tahu rules, you takkan dapat lah ni. Jadi mesti tahu rules. Okay. Jadi kat sini dia kata state the characteristic of image. Tengok ciri-ciri image ni kita nampak. Okay, dia adalah real, inverted. So you boleh ambil pembaris juga, tengoklah adakah dia same size. Tapi sebenarnya nak 2 cukup je lah jawapan tu. So ni dia lebih kurang berapa cm ni? Ayo, susah juga ni. Ni 3.5 Sini 3.5 tak? Ataupun lain? Lain. Tak boleh tulis lah. Dia diminish. Okay? So, cukup yang tu. Okay. Contoh soalan seterusnya. 6.2. Shows a different converging lens with a focal length f. Okay, dah bagi dah. The lens in figure 6.2 is used as a magnifying glass. Draw an X on figure 6.2 to show a position for an object which produces a magnified image. Jadi, kalau objek kita nak ada, kita kena letak objek tu di sini supaya di sini tu dekat mana? Mesti less than focal length. Tengok ni. Nak dapat magnify, ini diminish. Ini same size, bukan. Soalan tak nak same size. Jadi ini kita dapat image dekat infinity pun soalan tak nak. Jadi hanya ada satu jawapan. Jadi kalau nak image tu magnified tu membesar, kita mesti letak apa tu? Objek pada kedudukan apa tu? Kurang daripada F. So ini F, focal length. Focal point. So mesti dia letak objek tu kurang daripada focal point. Nampak? Focal point kita 80 cm. Objek punya kedudukan 40 cm. Kurang lah tu. 40 kan kurang daripada 80. Jadi awak label lah di sini mana-mana antara nilai yang ataupun kedudukan yang kecil daripada F tu. Settle. Put a tick alongside two statements which describe the position of the magnified image. Jadi kita cakap tentang image. Jadi image tu on the opposite. Tadi awak dah nampak kan? Image dekat mana you all? Nampak tak? Ni objek, image dekat tempat yang sama dengan objek. Maksudnya bahagian kanta yang sama. Kalau yang ada keadaan image tu berada pada mana? Ini objek, ini image. Dia kawasan yang berbeza. Sebelah kanan, sebelah kiri. Sebelah kanan, sebelah kiri. Kan? So kita kata jawapan dia apa ni? Jadi dia obvious dia nak on the same side. Faham tak maksud dia? Okay. So saya rasa itu sahaja. Awak tengok. Jadi nombor 6 ni pun boleh buat latihan sendirilah. Shows a converging lens. An object O is placed between F1 and ni. Objek dah letak. On figure 6.1, draw two rays from the top of the object. Kita nak kena lukis daripada sini. To locate the image. Jadi awak follow rules tadi lah. KFC. Nak buat K tadi, kena buat parallel focal point. Kedua, ke optical center. Awak follow je ni awak dapat. So buat ni. Parallel. So tu dapat kotak. Tapi kena guna pensel yang tajam lah. Okay, lepas tu ke focal point. Lepas tu optical center. Garis ke optical center.
Mana image? So image mesti lukis dotted line kerana ini kawasan virtual. Kenapa kawasan virtual? Sebab kawasan yang sama dengan objek. Jadi lukis image garis putus-putus juga. Kenapa garis putus-putus? Menunjukkan ini adalah maya, virtual. Okey. Ada soalan? Ada soalan tak? Jadi saya rasa cukup sampai situ. Okay, thank you for your attention. Saya rasa nanti next time saya pakai ni lah kot Kita pakai Google Meet lah kot. Google Meet sejam, nanti kita renew balik sejam. Sebab kalau you all kat luar sana team, so saya tak boleh nak interact sangat dengan you all kalau you all tak bercakap. So see you when I see you. Thank you for having me. Sorry kalau ada kekurangan dan sebagainya. Okay, all the best in your ujian ke whatever. Okay, Assalamualaikum. Bye. Terima kasih, Cikgu. Bye. Kita ada gelombang membulat, circular wave dan ada pemantul. Kita tengok gelombang dipantulkan. Kemudian kita ada pula gelombang lurus, plane wave juga dipantulkan. Jadi ini fenomena pantul.